pesta. Tadi lagi. Mana? Tuh. Mana, Bang? Tuh. Tadi gabi. Pesta. Yang ku atas. Dia tak tahu pasal pakai yang klik mana atas mana bawah. Aika tunjuk papa mana atas mana bawah. Kena. Tak kena dah. Abi dah kena musuh. Abi dah kena guna. Ada, ada, ada. Haa, ni muka api dia tak nampak pun. Tak ada tu nak kena. Tak ada. Tak ada tu cincin. Haa. Wah, lagi tu asyik tak ada tengok. Kau pun berkali pun jawab. Habis dah, habis dah, habis dah, habis dah. Kan ya? Tak ada. Oh, belakang.